tak bini aku kerja flat. Mana? Aku hantar bini kerja flat. Hantar bini lah. Kerja flat. Haa. Oh, flat ni ya? Haa. Oh. Tu aku main kat bawah. Oh, tak. Dia cakap apa main kot ni ya? Tak boleh naik ni. Haa. Rumah je flat. Nombor juga ada. Tak lah. Si, si. Oh. Tak kira balik ambil dia. Haa. Oh. Bini dekat air kot sana. Ada kerja flat ni. Oh. Aku main ikut ni dulu. Dia tengah bekap. Oh. Kalau tak ada airway tu pun ialah. Airway tak rasa macam lama. Oh. Dia melengkung. Bateri tahan lah tu. Tahan lah 2 jam. 2 jam lah. Memang ada 2 jam pun. Okay. Memang 2 jam pun. Oh. 1 jam, 2 jam ikut macam ni. Tak tahu ke. Macam dashcam ni tak tahu ke. Ada. Oh. Aku ni kira awal ya. Selalu tak jumpa orang pun. Eh? Aku ni kira awal ya ni. Oh. Sebab tak orang. Oh, tak orang. Tak lambat. Tak lambat. Tapi traffic light ni memang lama. Oh, ni lama lah. Oh. Boleh tak ada orang belah sini pun. Lama. Ya, tak 3 minit lah. 3 minit lah, 4 minit. Mana nak? Mana nak? Wah, nak belah ni pula. Oh, belah ni lambat ni. Ini start lah. Aku naik di mata aku dah duduk. Dah nak sampai lah.